Okay, pasal posting tu, wife saya suruh delete. So, saya ikut kata wife saya. Saya delete, lagipun saya rasa macam masa tu tengah geram lah, tengah marah kan sebab orang salahkan kawan saya. Tapi tak apa, sebab saya, kalau saya buat macam tu, mengibaratkan saya membuka aib sekali lagi. So, saya minta maaf, tapi harap brother tu kalau tak tahu cerita, jangan cakap semarang-semarang lah, ya. Okay. So, itu je lah. Saya delete bukan saya takut, tapi sebab isteri saya suruh delete. So, saya menghormati. Saya menghormati permintaan isteri saya. Sedangkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dulu, bila mereka berjalan, walaupun dalam peperangan, rantai... rantai isteri Rasulullah SAW, Siti Sayyidina Aisyah, jatuh di padang pasir, Rasulullah SAW sanggup hentikan tenteranya semata-mata untuk mencari Nicholas wife baginda, kerana nak apa, nak buat hati isterinya happy. Walaupun dia baginda Rasulullah SAW dikepung dengan musuh. So, saya ambil iktibar daripada hadis itulah. Okay. Assalamualaikum.